Golongan yang terkesan semasa pandemik COVID-19 berpeluang menjana pendapatan melalui kursus kemahiran perantis tukang paip Sesama Mara. Program anjuran bersama Ais Selangor dan Akademi Binaan Malaysia ABM itu bertujuan membantu rakyat berpeluang dalam kerjaya alternatif dalam bidang perkhidmatan dan pembaikan utiliti air. Menurut pengarah dan Ketua Operasi Air Selangor, Insinyur Abbas Abdullah, setiap peserta yang terpilih akan menjalani latihan yang merangkumi pembelajaran secara teori dan praktikal. Para peserta yang berjaya menamatkan latihan dan kursus penilaian akan dianugerahkan sijil pencapaian ABM dan sijil kecakapan kemahiran pembinaan SKKP CIDB.